Cara daripada mula download Token Poket hinggalah kita berjaya daftar Smart Traveller. First, pergi ke Play Store. Dah pergi ke Play Store, tulis sini Token Poket. Okey, pergi kat Token Poket. Nampak yang logo ni, mula install. Download yang ni dulu. Install yang Token Poket Wallet Crypto DeFi. Okey, ni dah siap download. Okey, dah siap install. Kita open. Okey, untuk pengguna baru, mana yang dah ada account, boleh guna account yang sedia ada. Mana yang belum ada, pilih no account, create now. Lepas tu cari Polygon MATIC. Ni kita untuk daftar Smart Traveller digunakan Polygon MATIC. Guna akaun Polygon MATIC. Create wallet. Ni atas ni tulis Smart Traveller. Jadi kita dah tahu akaun ni memang khususnya untuk Smart Traveller. Okey, password ni kita set sendirilah. Okey, ni tak perlu isi apa-apa. Okey, create wallet. Ni tick ni, tiga ni, ada tiga ni tick. Generate mnemonic. Okey, ni kena screenshot tau. Kena screenshot. Lepas screenshot kena ingat susunan dia. Nampak ni ada nombor 1 hingga nombor 12. Once kita dah screenshot, dari kita cari screenshot tadi tu. Kita ikutlah susunan dia. Mula daripada DeFi, drum, hunt, gallery, embody, confirm. Okey, dekat sini kita dah berjaya buat lah akaun Polygon MATIC. Next, kita kena masukkan USDT. Tulis, ni nampak ni ada USDT MATIC, tekan tambah hujung ni. Okey, baik, selesai.